sepakan percuma yang akan diambil oleh Nazrin Nawawi selepas nampak bagaimana kedudukan yang diperolehi oleh JDB. Sama ada Syafiq Rahim maupun Nazrin, kedua-duanya memiliki kepakaran untuk melakukan sepakan ini. Tapi Nazrin Nawawi yang melakukan sepakan ini. Ya, tabah. Satu sepakan muncul terus ke arah kiri gawang pasukan East Bengal. Saya rasa satu sepakan yang menarik kerana dengan kelajuan bola dan tepat ke arah gawang, terus menewaskan 3 gol. Apa masalah yang boleh kita kesan pada barisan pertahanan East Bengal selain daripada posisi untuk drama di 45 minit yang pertama selepas insiden ini terkena tangan dan akhirnya memberikan sepakan penalti untuk pasukan JDT. Saya sangat berterima kasih banyak kepada Syafiq Rahim. Bukan mudah ya bagi seseorang pemain untuk berdepan dengan sepakan penalti. Bagaimana dia melihat? Saya amat confident dengan Syafiq Rahim apabila beliau berdepan sepakan penalti kerana beliau jarang miss. Beliau katakan jarang tersasar atau tidak masuk. Tapi kita lihat di sini keyakinan Syafiq, ketenangan beliau beliau sudah tahu ke arah mana bola itu nak pergi. Dalam keadaan inilah biasanya, Lina, apakah yang difikirkan oleh seorang pemain yang akan mengambil sepakan penalti? Selalunya seorang pemain apabila hendak mengambil sepakan penalti, mereka perlu set satu target di mana bola mereka hendak menyepak bola itu ke arah belah mana. Wow. Satu umpanan, diteruskan, ada ruang untuk JDT. Zagarin, gol ketika diberikan oleh penarik pelawanan. Tidak offside kerana Safi juga telah lari daripada kawasan bola sekaligus. Tidak ada offside dan hantaran umpanan daripada Zagarin Jamaluddin disudahkan untuk mendapat gol ketiga. Kalaulah diistilahkan untuk kill of the game, jaringan daripada S dan Toro. Kita lihat, dibiarkan di situ, tidak offside. Jadi kebalan daripada pembantu Nadir, lorongan daripada Zazarin Jamaluddin sama sekali tidak disisihkan oleh S dan Toro. Untuk gol ketiga, JDT menang East Bengal 3-1 sekarang ini. Permulaan yang diidamkan oleh peminat-peminat bola sepak Johor dan lebih dia bisa kembali bolakan-bolakan di kalangan pemain-pemain pasukan di dapat juga ada di depan untuk menjadi rangkaian di antara midfield kawasan pertahanan pasukan lawan. Nazrin Nawawi menunjukkan kecikannya cukup mengawal crossnya telah dipunah antara bintang yang dilakukan ditampan oleh pemain East Bengal dan dalam untuk JDT. Biarkan kepada Asrarudin Putra Oma untuk mengambil lontaran. Baik, lontaran daripada samping kepada Nazrin Nawawi. Ada ruang di situ. Tak ada tanda. Satu lagi gol di awal baru masuk kedua ini. Dari lontaran ke dalam, kita lihat gerak perlahan ini tewas. Oh, cantik jaringan gol keempat untuk pasukan JDT. Stadium Larkin terus bergema. Kelebihan yang dicari di babak kedua ini telah dapat disempurnakan.